一个文化传承。马来西亚，我们一定会更加进步，更加繁荣。祈求难得公保有国泰民安，风调雨顺。
欢乐与笑声，真的是非常谢谢。Selamat datang lagi. Sehat. Alhamdulillah. Pertama sekali saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada Yang Tak Kuasa Penganjur. Mohon maaf banyak-banyak sebab saya lambat sikit. Nilai-nilai budaya kita untuk kita warisi kepada anak cucu. Terima kasih untuk kita. Saya lagi terima kasih untuk kita. Kita akan menjalankan perjalanan kita. Jadi kita akan menjalankan kita. Kita akan menjalankan kita. 请移步一下，谢谢你们的合作。丰衣足食金饭碗啊，来金本话啊，刚刚的招财金球啊，4条一，1128来，黑啊，红啊红啊，1888，4条一啊，顺顺利利发财掉万利，来自你2588，2588。2588来，四条三，3333，多少？多少钱？4条3，3333。88，3688，3888。嘿，我花了3888。3988，来，爱给个再给，爱生个再给，不下的地下，再考虑这。来哟，大家给，火力我都在耍，好的。4288，是你会黑龙花啦。来，一帆风顺，满载而归，海陆丰收啊，财源滚滚来啊。3988来啊，里面还有一个真字啊，3333，3399。4228，4328，4668，4668，滚滚来，陶哥够爱心，爱心。来这里增加4条5啊！代代平安，代代有钱的八宝袋。4288，6131，里头很重，有4公斤的香米在。拿豆东练习，因为拿豆东爱过金光来。好心情，一起投入到今晚登场。开始后，天天看，可又爬满了我心头。全体所有的理事同仁，还有节目策划人，谢谢 Ken Tom。Yeah.
Back.